Hello guys, selamat kembali di channel RDS Rice Master guys. Jadi hari ni kita akan main game Roblox guys. Roblox King Legacy guys. Okay, jadi hari ni kita akan lawan Sea King guys. Okay, hari ni kita akan lawan Sea King. Okay, jadi kita ada ni, kita ada post dia guys, Legacy post. Kita boleh tahu dia dekat mana. Hai. Okay, kita boleh tahu guys dia dekat mana. Jadi kita jalan-jalan dulu. Diri. Kita pusing-pusing, kita lawan boss. Kita tunggu sampai dia hidup. Kalau dia dah hidup, barulah kita boleh lawan. Okey. Kita lawan. Okay. Dia rapi. Mari, mati satu. Okay, kita cari parti dulu guys, parti. Invite. Tu ada kat tepi tu. Buat dia lift, jadi kita minta orang masuk lah. Okay. Banyaklah. Okay. Langsung jumpa lah. Siapa tak nak ada orang invite ni? Invite. Okay, tak nak invite, kita buat sendiri. Okay. Tak nak buat sendiri, Okay, join. Lari lagi guys, cari lagi, invite. Ada venom dia. Wahai, semua benda dia ada. Banyak tu. Dia ada. Satu. Dia bagi magma. Ambil je lah. Kita eat sekali. Biar power sikit. Magma boleh bagi damage. Power. Dia ada magma meteor. Dragon. Silver. Dragon. Dragon lari diri. Dragon sini. Venom dia, hai. Okay, Venom tengah jalan. Venom tengah jalan. Belum. Sambil lagi. Teleport. Okay, hi. Tunggu. Tunggu.
cowok yang rambut putih ni. Dia pergi pakai markah yang tamu jauh yang ni. Dia pergi gitu pakai. Okey, cari lagi. Itu Elias ke? Boom. Ini seorang lagi. Nama dia Kama Mahu. Tengok nak tunduk ni. Anggur rasa. Ya.
Dragon, wait me. Dragon tengah lawan seorang-seorang kot. Okay,
Like, comment dan share. Kalau korang suka video ni, kita akan lawan lagi guys. Kita akan lawan SK lagi, Seeking lagi guys. Okay, jadi kita akan lawan lagi nanti di next video guys, kalau korang suka. Okay, sampai saja video kali ni. Jangan lupa like, comment dan share. Sampai jumpa di next video. Bye bye.